tadi kata notenya nyusukan beg cucu pula. Ha. Dia punya tahu jalan. Ah, dia macam sakit lah ni. Bangun tu kena gantung lagi lah. Cuba bangun. Tidak nak bangun. Ha. Okey ma. Boleh lah walaupun sakit dah lagi sikit. Tapi boleh lah kamu macam ni. Ha. Kalau mi boleh bangun gitu mi. Walaupun sakit. Tapi macam kalau tidak kan. Saya pusing eh. Pusing-pusing nak cari tempat ni lah. Okey okey. Pegang. Berapa jam dah pakai? Sejam. Sejam. Okey. Dalam sejam tu kita boleh tengok perubahan dia. Ha. Boleh nampak lah. Ha okey. Nanti. Tu pegang ni jap. Balik, balik. Okey, bagus. Ni chip payo pakai. Ni saya selamat pagi. Ni kita nak interview Kak Ma yang dia dah pakai seluar Aurora pants selama 2 minggu. Kan hari tu kan Kak Ma dah pakai 1 jam kan dapat banyak perubahan. Ni dah seminggu, 2 minggu ni lah. Apa lagi perubahan yang Kak Ma rasa? Sebab mula-mula pakai ni memang sakit lutut lah. Memang okey, pakai sejam boleh duduk bersila. Saya dah berkurang tapi tak sangka dengan pakai seluar ni pun saya yang ada gatal kat kulit, di kaki, di badan. Sekarang ni di kaki pun dah kurang gatal. Di badan pun sekarang ni okey, kalau tidur malam biasanya adalah kata-kata garu-garu susah nak tidur. Dan sekarang ni dah tidur lena. Maknanya tak ada lah kejut pukul 2 ke pukul 3 kejut-kejut. Okey dah waktu kita nak bangun lah. Dah badan pun rasa ringan. Kaki pun rasa dah licin. Macam yang ada yang pecah-pecah kaki tumit tu, alhamdulillah macam semakin licin lah dapat kaki. Sebab sebelum ni Kak Ma cuba ni seluar Aurora Pen ni, memang Kak Ma bercadang nak pergi jumpa doktor pakar. Memanglah kalau sebab terlampau gatal. Gatal tu tak boleh nak kata terlampau gatal di tapak kaki tu. Gatal dalam kalau pergi kat specialist tu 200-800 jugalah. Kenanya tapi bila Wendy memperkenalkan Aurora Pen kata harga pun sama. Cubalah. Bila cuba tu tak sangka boleh hilang apa penyakit yang ada dalam badan. Menyeluruh lah. Menyeluruh lah. Sakit tu. Okay. Good. Aurora Pen good tak? Aurora Pen. Okay. Thank you.